لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة pilih haji atau sama syair haji Mekah, Mina, Muzdalifah, Arafah. Masya'in dipanggil Arafah, Muzdalifah, Mina. Itu Masya'in. Bila dikatakan kerja-kerja Masya'in, maknanya Arafah, Muzdalifah, Mina. Tapi Arafah tidak masuk tanah Arab. Tak masuk. Dia di luar tanah Arab, di tanah halal. Yang masuk ialah Muzdalifah, Mina. Masuk tanah Arab. Ini laluan kita. Ada kalau kita masuk awal, penerbangan awal kita masuk Madinah dahulu. Okey. Nak masuk ke Mekah, kita niat di Bir Ali. Kemudian jalan 414 km sambung dengan 75 km Jeddah masuk Mekah. Ah, 400 lebih. Kemudian duduk dalam 18 ke 23 hari. Sambung dengan 3 hari lagi. Okey, kemudian waktu wukuf kita bergerak ke Arafah. Kemudian bergerak ke Muzdalifah. Kemudian patah balik bergerak ke Mina, dia patah balik. Kemudian habis dah kerja-kerja Mina kita, duduk sebelah 12-13 tu, masuk ke Mekah balik, kerja kat tawaf, sa'i, sebagainya. Selesai lah kerja haji. Ini pergerakan kita. Ada pergerakan yang kita masuk apa ni, ada yang masuk tidak ada yang masuk yang mobil ini masuk terus pergi Mekah, dia terus pergi Mekah. Ada orang yang daripada datang ke Mekah terus, dia penerbangan dia masuk daripada Jeddah masuk Mekah, jadi dia ikut urutan ni daripada Mekah dia patah dia pergi ke Madinah. Tengoklah penerbangan awal masuk Madinah dan hujung masuk Mekah dahulu. Ini suasana masyair. Ini suasana di Arafah. Ini Muzdalifah. Muzdalifah ni waktu siang. Ini kemah. Kemah kali api. Dia tak kali air. Ini tempat kelontar di Mina. Ini kemah Arafah. Kemah Arafah ni duduk pelbagai. Lupalah macam-macam. Tokir umpan ada. Ini tokir spa juga. Itu tahu bot jumpa, bidan jumpa, bomo mata jumpa, semua jumpa, pemburu jumpa, pendaki gunung jumpa. Hui, berapa berarti saya pergi akhir dah tiga kali dah pergi ke. Saya baru naik bukit ni, tak pelan-pelan. Bomo ni, hanya tukar bot, ada ni orang orang. Dapat pala lebih lah dia. Jadi, tidur malam dia, Muzdalifah, ni putih batu. Putih batu, sunat putih batu di Muzdalifah. Inilah suasana kompleks, komplek melontar. Hotel kita di belakang bukit ni. Hotel Asia di belakang bukit ni. Dia tempoi dalam ni. Tempoi kelurung Muasim. Dia lalu kat sini, dia jumpa jalan ni. Dia lalu kat sini. Lalu kat sini, dia masuk sini. Dia lontar bawah, dekat bawah ni. Ni Umrah, Umrah Aqabah. Dan dia lalu ke bawah ni. Dia masuk ke sini, dia patah balik 3.5 km jalan. Ini ramai orang ni. Tidur malam semua kat sini. Benda duduk kat sini ke dalam malam ni. Kita jauh 3 km jalan kaki. Tapi seronok masa jalan tu. Nak lontar jam tu aku tu tak perlu ni. Talbiah lah. Talbiah seronok. Dalam lepas lontar tu kita dah boleh tahalul awal. Allah seronok nangis. Lepas tahalul awal tu tapi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allah, nangin. Kenapa nangin? Ajar, tinggal cucu. Cucu pula. Bertakbir raya tinggal orang macam-macam. Takbir seronok, gembira. Nangin tu kerana gembira. Selesai dah satu daripada orang kata tugas yang besar. Kalau tajam mereka akhobah boleh dah gunting tahlul awal. Telah melepasi 10 patah larang lah. Ada 3-3 lagi patah. Seronok. Duduk di kemah setiap solat tak boleh raya. Seronok, duduk kemah ni seronok.
hotel pun semua juga lah selesa kan, tapi pengalaman macam tak ingat tu jumpa orang macam-macam. Sebab itu kawan-kawan haji ni dia lama tak jumpa, lama 13 hari dulu nak beli kata kau gaduh masa kau bayar tadi apa semua semua kan. Ha ya, labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la